Assalamu alaikum, yeah, welcome back to the Asian Brother Channel. Welcome back to fly. Okay, hari ini kita memperkenalkan Love Fish Face Albino. Albino tu dia parang semua putih sekali. Tak ada satu titik hitam, tak ada satu titik color-color lain. Cuma mata je. Mata dia, mata merah. Okey, yang lain semua, yang ni rare kari sikit lah kat Malaysia. Siapa yang minat, boleh roja kat bawah. Inbox inbox, komen kat bawah ke inbox. Kalau minat, kita boleh post. Semenanjung tak ada hal, Sabah, Sarawak, Indonesia, Thailand, Brunei kita tak ada apa-apa, sorry ya. Member-member, kita cuma post Malaysia je, Semenanjung. Okey, yang ni memang sudah jinak tak? Tengok, sihat, no, aktif. Ini yang burung kita suka. Okey, biasa mesti nak aktif macam ni Kalau tak ada, susah dah. Tak boleh senyap. Okey. Lepas tu, kali ni kaya suap susu cara senang. Okey, tak payah guna tiup, kita guna biji gari je. Nanti kita buat record dia. No, oh yo, waktu ni sudah okey ke? Ini baru cantik. Okey. Nampak? Hand pun sudah boleh. Cantik nampak? Jinak. Burung macam ni baru saya sudah train, baru boleh pass kasih customer. Ini baru betul, okey? Buat. Okey, susu. Nampak? Macam ni lah. Jangan cair, jangan pekat. Nampak tak? Selalu diorang tunjuk, okey? Kalau boleh ambil kapek kuning lah. Quality, green tea, okey? Belgium, Nutribird A19. Company kita, Malaysia Repek, sudah bekerjasama dengan diorang. Senang, okey? Quality, janji. Bukan tak boleh masuk, Semua susu kita import daripada Belgium. Yang ni, quality. Tak payah risau, okey? Jangan pekat, jangan cair. Biasa, ini sudah kuat makan tu. Boleh makan sampai 7-8 ml. Okey, tarik je, tak apa. Okey, ini biasalah 12 ml. Kamu standby kan lah pijak gari 10 atau 12 ml. Okey, pegang kepala dia. Okey, sikit-sikit nampak. Ini bau jinak nampak. Ini tak payah pegang apa. Saya cuma mau kasih dia usik kepala satu tepi je untuk kasih dia makan senang. Tak payah dua jari dah. Ini sahaja jinak. Sudah sila tak? Tangkap kuat. Taman. Ini sudah boleh buat rekod dia datang. Tersangkutlah dia. Ini buat-buat rekod lah. Biasa macam ni suat je, okey? Sikit-sikit. Siapa dapat, siapa jepok lemih lah. Sebab sudah senang suat, kita sudah train dah. Siapa ambil burung dengan saya, saya lah konsultan seumur hidup dengan you. You tak payah risau apa-apa, kamu boleh sub saya. WS sayang. Dia tengok senang suat tak? You kamu boleh check saya yang hitam plastik ni You tengok saya tekan Jangan tekan kuat tau. Tekan slow. Yang sini lah senang boleh nampak di 1 ml. Kenapa saya tekan tak? Nampak? Tengok sini Slow saya tukar. Kalau dia belum telan, sabar sikit. Tekan sikit, kasih dia telan. Tekan sikit, kasih dia telan. Ini sudah boleh buat recall. Okey, recall dia. Tengok lagi dia punya perut. Dah penuh dah. Penuh sikit cukup. Tak payah banyak. Ini biasa 6-7 ml cukup. Tak boleh pergi tambah 8-9 ml yang gila Itu nanti kembang bocor pula nanti. Okey. Kau tengok. Semua susu dah nampak. Ini ada dia punya perut ke sini. Belum ada lagi. Okey. Dah kenyang. Siap. Nampak. Albino ni cantik tau. Siapa yang minat boleh roja. Siapa yang nak susu kualiti, nak suat anak suat ke, anak burung ke apa semua boleh. Kalau burung makan macam you nak kisah pelet, pelet kat bawah sini Nutribird punya pelet. P15 tropical, P15 G15 ke semua tropical, B18 semua you boleh kisah campur susu suat yang makau. Kalau burung kecil, kita tak payah kisah pelet suat, guna susu je. Okey, Nutribird A19 susu je kita suat dia senang, tak payah risau. Yang ni important. Bag kuning kamu awam bagi warna. Kerana anak burung, kamu roja cepat. Dia orang, yo ini. Suka main tu. Dia aktif lah. Nampak? Kau tengok dia. Yo, bukan main aktif tu dia. Nampak? Ini boleh kahwin dengan syauka mungkin. Kan? Siapa yang jinak? Siapa yang jinak pula. Siapa yang minat, kasih roja kat bawah Kita selalu cakap penting je. Janji, burung, sihat.